kepala ke? Hujan dah berhenti. Eh, Remo! Tunggu! Bertuang, Nyayam! Nasib baik tak jadi apa-apa. Risau, Opah. Lain kali bila dah nak hujan tu, balik cepat. Main je tahu. Betul. Nak buat lagi lah tu. Nak. Seronok. Kita orang dapat bercerita, dengar cerita dan buat cerita. Banyaklah cerita kau. Ni.